soal CJ halal itu kita kena ambil serius pada pandangan saya, kerana tolak tepi ham ke tak ham ke, satu syarikat yang meletakkan CJ halal tanpa mendapat kelulusan itu bagi saya benda yang besar. Sebab besar, ya. Kalau ini ham yang memang barangkali dikatakan chicken, tapi bayangkan kalau dah ada trend untuk main letak je CJ halal dalam benda-benda lain, so soal orang Islam risau, orang Muslim risau bahawa tak boleh percaya credibility cap halal itu benda yang besar. Kita tak boleh hilang credibility sijil halal dalam mana-mana perkara. Jadi saya segi penguatkuasaan dalam hal ini sangat serius. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 140 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, bagaimana sendi-sendi dan juga badan KJ secara keseluruhannya selepas percubaan Muay Thai kita berdua yang belum lagi dipaparkan sewaktu kita rekod ini, tapi dah ada nampak preview. Hari ni saya pun ada jadual yang penuh sebab seperti mana yang Syaril tahu dah dekat nak bulan puasa. So ada banyak tugasan untuk menjadi ambassador. Duta baju Melayu. Duta baju Melayu. Sendi kalau tak ni pun terpaksa. Ya. Tapi pengalaman yang sangat mengujakan bagi saya, sebab tak pernah buat Muay Thai, dan memang dalam KS lagi kita bawa satu sisi yang berbeza daripada Keluar Sekejap. Dan I'm enjoying a lot lah, whether it's the cutting, whether it's the combat sports dan macam-macam lagi yang kita buat dalam KS lagi. So saya harap penonton kita dan juga subscribers KS akan juga subscribe kepada KS lagi. Betul. Dan mengikut satu channel yang memberi tumpuan dan fokus kepada gaya hidup yang sihat dan juga isu-isu lain yang berkaitan dengan lifestyle dan sebagainya. Tepat sekali. Tapi dalam Keluar Sekejap, kita adalah podcast yang lebih serius, yang lebih mengulas isu semasa, isu politik, dan kita nak mulakan KJ dalam episod kali ini berbincang sedikit sebanyak barangkali berkenaan dengan lawatan-lawatan PMX ke beberapa buah negara. Beliau dalam siri lawatan kerja ke Emirat Arab Bersatu, kemudian ke United Kingdom, kemudian ke Brussels, Belgium, dan sekarang ni barangkali sudah ke Switzerland, Davos untuk Forum Ekonomi Dunia. Jadi 4 negara yang dilawati oleh PMX, satu tempoh yang sedikit panjang daripada biasa. Tapi saya melihat ia antara perkara yang lazim berkenaan dengan PM kita sekarang ni. Dia sangat teruja dalam lawatan-lawatan antarabangsa. Di situlah dia nampak paling bertenaga. Di situlah dia nampak at home with global audience ke ataupun media-media antarabangsa, dan di situ juga saya fikir dia ada ambil peluang untuk mendapat sokongan daripada audience domestik di Malaysia. Itu mungkin strategi, sama ada berjaya atau tidak kita boleh bincang. KJ ada apa-apa besar yang nak sebut berkenaan dengan lawatan-lawatan ini, ataupun kita terus kepada beberapa pengumuman-pengumuman rasmi yang telah dibuat? Mungkin tahun ini adalah tahun yang sangat sesuai untuk dilakukan lawatan ke luar negara atas 2 sebab utama. Pertamanya, mungkin 3 sebab utama. Pertama adalah peranan kita sebagai pengerusi ASEAN. Jadi itu memberi platform ataupun pentas yang lebih luas daripada hanya Malaysia saja yang cakap. Kalau Perdana Menteri Malaysia sahaja yang cakap, ia terhad kepada sebuah negara yang berkuasa sederhana ataupun bersaiz sederhana. Tetapi bila yang bercakap itu adalah pengurusi ASEAN dan datang daripada sebuah negara ASEAN yang boleh dikatakan bukan hanya pengasas ASEAN tetapi one of the leading ASEAN countries, maka pentas ataupun platform yang ada pada PMX itu lagi besar. Dan saya rasa beliau tahu tentang benda ini. Bukan hanya soal Anwar Ibrahim yang cakap, bukan soal Perdana Menteri Malaysia yang bercakap, tetapi pengerusi ASEAN yang cakap. Dan bila seorang pengerusi ASEAN yang cakap, yang mewakili 700 juta penduduk di ASEAN, dan juga merupakan rantau ataupun wilayah di dunia sekarang ini, yang dunia yang sedang mengalami pelbagai
disruption ataupun pelbagai ketidakstabilan, tetapi ASEAN antara kawasan yang paling stabil lah di dalam dunia pada waktu ini, maka itu memberi beliau suara yang outsized daripada apa yang selalu ada pada seorang Perdana Menteri daripada Malaysia sahaja. Yang kedua adalah kerana dari segi takwim politik, tidak ada pilihan raya yang impending. Kalau ada pun mungkin di negeri Sarawak, mungkin hujung tahun di negeri Sabah. Tetapi tidak ada pilihan raya yang besar, pilihan raya umum ataupun siri, pilihan raya negeri. Jadi ini memberi sedikit kebebasan kepada PMX untuk bergerak di pentas dunia tanpa merisaukan apa yang sedang berlaku di dalam negara dari segi keperluan untuk menggerakkan jentera, untuk membuat keputusan politik dan sebagainya, sebab dia masih lagi berada pada pertengahan ataupun midterm. Dan ketiga, sebab apa ia sesuai untuk beliau pergi ke luar negara. Sebab ini adalah lawatan yang agak panjang cara. Kalau tak silap saya, beliau telah pun meninggalkan tanah air pada 12 hari bulan Januari dan hanya akan pulang pada 23 hari bulan Januari. So lebih daripada 10 hari. So satu jangka masa yang sangat lama lah dari segi lawatan kerja ke luar negara. Ketiga adalah disebabkan tahun ini banyak perubahan akan berlaku, dan banyak perubahan akan berlaku rentetan daripada apa yang telah pun berlaku semalam, iaitu inauguration ataupun mulanya Presiden Trump untuk penggal yang kedua. Dan kita akan bincang nanti, tetapi dalam tempoh masa yang singkat, tak sampai 24 jam, beliau telah pun mengeluarkan pelbagai arahan eksekutif yang akan mengubah bukan hanya dasar domestik Amerika Syarikat, tetapi dasar luar Amerika Syarikat yang akan ada kesan kepada seluruh dunia. So ini adalah salah satu tahun yang sangat sesuai untuk Perdana Menteri PMX, Datuk Seri Anwar. Dia berada visible di pentas dunia supaya suara ASEAN dan juga suara Malaysia dapat diambil kira dalam keadaan yang sangat-sangat kritikal dan sangat-sangat syarat dengan perubahan ini. Ya, saya pernah sebut KJ dalam episod sebelum ini betapa penting untuk seorang tokoh yang ada keselesaan di pentas dunia untuk sentiasa mengingati bahawa audiens utamanya adalah di Malaysia lah ataupun di negara sendiri. Dan saya rasa perkara ini memang ada dalam pemikiran PMX. Cuma dalam kita melihat secara kritis dalam soal bagaimana lawatan-lawatan keluar ini boleh meningkatkan sokongan politik kepada Kerajaan Perpaduan dan juga PMX, dah tentu kita balik kepada isu yang selalu kita sebut, iaitu dari segi komunikasi, dari segi naratif, dari segi optik dan sebagainya. Dan di sini kita melihat satu evolusi, kalau saya lah melihat satu evolusi daripada lawatan-lawatan awal sewaktu mula pergi ataupun mula menjadi PM dan mula adanya Kerajaan Perpaduan, banyak tertumpu kepada angka-angka besar, iaitu berapa banyak pelaburan yang diumumkan, berapa banyak bilion yang dibawa pulang. Saya rasa benda tu berterusan. Cuma pada kali ini dalam lawatan yang panjang ini, tak nampak bahawa itu menjadi perkara utama yang dijaja. Jadi di situ soal komunikasi itu, apakah yang cuba didapati, dikecapi dari segi sudut politik domestik dengan lawatan-lawatan ini. Sebab kalau kita tengok dari segi angkanya tidak seperti lawatan sebelum-sebelum ini kalau saya compare. Kemudian soal adakah dia nak jual ataupun adakah kerajaan nak adakah kerajaan menunjukkan bahawa ia adalah ketokohan PMX berjumpa dengan tokoh-tokoh tertentu. Di situ mungkin kali ini menjadi tumpuan, sebab dia jumpa dengan Keir Starmer, Perdana Menteri United Kingdom, dia jumpa dengan MBZ, Mohammed bin Zayed, Presiden Emirat Arab Bersatu. Dalam Forum Ekonomi Dunia ni, saya yakin dia akan jumpa dengan pemimpin-pemimpin tertentu. Sempat juga jumpa dengan Jeremy Corbyn, walaupun bukan lagi seorang yang berkuasa dari segi jawatan besar di United Kingdom, tetapi mempunyai pengikut terutamanya dari segi yang pro-Palestin, akan lebih gemar melihat gambar PMX bersama dengan Corbyn di London, di UK. Jadi mungkin itu yang menjadi antara capaian dari segi kesan kepada sokongan politik domestik
yang cuba dikecapi. Satu lagi yang saya tengok PMX ada ketokohan dan mungkin akan cuba buat dan bergantung pada naratif komunikasi ialah interview ataupun wawancara bersama dengan media-media antarabangsa. Jadi semalam saya baca ada laporan bersama dengan Financial Times di mana PMX menekankan soal bagaimana Amerika Syarikat telah pun mengurangkan keterlibatannya dan aktifnya dalam Asia Tenggara sehingga negara-negara dalam Asia Tenggara nampak lebih selesa secara relatifnya bersama dengan China. Jadi itu satu statement yang saya yakin akan memberi kesan di Washington DC dan juga penganalisis geopolitik. Itu juga satu kaedah untuk tunjuk kepada rakyat Malaysia bagaimana PMX adalah seorang pemimpin yang ada suara dan ada pengaruh ataupun ada pendapat merentasi hanya Malaysia. Jadi benda-benda macam inilah, sama ada angka pelaburan yang pada lawatan ini saya tak nampak besar sangat, gambar dan optik bersama dengan pemimpin mana, dan statement-statement kenyataan-kenyataan yang nampak ada unsur bervisi. Itu tiga perkara yang saya fikir PMX dan juga tim beliau akan sentiasa fikirkan macam mana kita nak skor dalam tiga benda ni supaya lawatan ini dilihat ada hasil dan boleh mengukuhkan sokongan domestik di Malaysia. KJ, mungkin sambil kita bercakap tentang keperluan beliau keluar dan juga dari segi analisa sedikit politik saya tadi, nak tekankan jugalah beberapa perkara-perkara yang telah pun diumumkan. Misalnya di Emirat Arab Bersatu ada pengumuman berkenaan dengan lebih kurang perjanjian perdagangan lah, Comprehensive Economic Partnership Agreement, perjanjian ekonomi antara Malaysia dan Emirat Arab Bersatu yang menandakan pencapaian iaitu perjanjian perdagangan bebas pertama Malaysia dengan anggota ataupun negara di Teluk Asia Barat, Majlis Kerjasama Teluklah GCC country. UAE is the first country yang Malaysia ada this sort of trade agreement. Penghapusan dan pengurangan tarif, this is the standard sort of free trade agreement stuff, but satu pengumuman yang agak besar kerana boleh ada kesan kepada nilai perdagangan antara dua negara, membantu ekonomi kita dan ekspor kita barangkali. Ada juga beberapa lah keputusan-keputusan dan pengumuman lain berkenaan dengan pelaburan daripada ADIA, iaitu dana daripada Emirat Arab Bersatu, antara dana paling besar di dunia, 1 trilion tak silap saya, the AUM. Di United Kingdom ada beberapa pengumuman dan juga keputusan yang telah dibuat dari segi pelaburan. Penghapusan tarif ekspor, yang ini sebenarnya bukan daripada lawatan lah, sebab bila United Kingdom terbabit menjadi ahli atau anggota CPTPP, Perjanjian Komprehensif dan Progresif Trans-Pacific, yang TPPA dulu diubah jadi CPTPP, bila UK join secara rasmi pada Disember tahun lepas, maka dari segi ekspor minyak sawit Malaysia kepada sana, tarif 12% dihapuskan. Ekspor getah kita, tarif 6.5% dihapuskan. Di sini bukan sangat lawatan PMX tapi disebut sewaktu perjumpaan barangkali dengan Keir Starmer. Di Brussels saya tak sempat tengok apakah pengumuman-pengumuman besar, tapi ada yang telah pun dilaporkan dalam berita dan kita nantikan apa lagi yang akan disebut oleh PMX dan juga delegasi dalam 2-3 hari terakhir di Davos, Switzerland. Ya, so satu rumusan yang komprehensif. Saya melihat selain daripada apa yang disebut oleh Syariel tadi, saya rasa lawatan ke UAE itu adalah lawatan yang telah pun lama dirancang. Sebab sangat penting untuk memastikan bahawa hubungan ekonomi itu wujud di kalangan semua negara-negara teluk, terutamanya Arab Saudi, di mana Perdana Menteri telah pun buat lawatan sekarang ni ke Emirat Arab Bersatu, selepas itu mungkin juga ke Qatar, sebab masing-masing ada pengaruh yang berbeza, bukan hanya dari segi ekonomi tetapi juga dari segi geopolitik. Dan ini adalah satu usaha untuk memastikan bahawa PM ada hubungan secara rasmi dan juga hubungan yang secara peribadi bersama dengan pimpinan Emirat Arab Bersatu, terutamanya MBZ, iaitu Presiden UAE, dan juga the ruler of Abu Dhabi, dan juga Sheikh Mohammed Rashid Al Maktoum, iaitu Naib Presiden UAE, dan the ruler of Dubai.
Saya membaca lawatan ke UK itu mungkin lebih kepada usaha untuk memastikan bahawa Malaysia sebagai pengerusi ASEAN dan juga Malaysia sebagai negara yang berdaulat masih lagi mengambil sikap dan juga pendirian yang berkecuali. Tidak terlalu masuk ke dalam pengaruh orbit China, tetapi masih mengutamakan hubungan yang baik bersama dengan China, Amerika Syarikat dan juga Europe. Sebab itu selepas UK dia pergi ke Brussels. Tapi sebelum saya sentuh tentang Brussels ni, saya agak tertarik dan juga saya rasa gembira sebab Perdana Menteri telah pun membuat beberapa lawatan sewaktu beliau berada di London, ya, London dan juga majlis waktu berada di London yang menunjukkan bahawa ada kesinambungan dari segi tumpuan yang diberi kepada pelaburan Malaysia di United Kingdom. Kita sentiasa sebut tentang pelaburan yang datang daripada luar, datang ke Malaysia, dan kita bangga bila kita cakap soal FDI, Foreign Direct Investment. Tetapi kita juga tahu bahawa Malaysia merupakan sebuah negara yang banyak melabur di United Kingdom juga. Dan ini soal konteks lah Syaril, sebab saya nak ingatkan kepada semua, pandangan dan pendirian yang kita ada sewaktu kita berada di tempat yang lain dalam spektrum politik akan cepat berubah bila kita berada di dalam kerajaan. Sebagai contoh, salah satu projek yang dilawati oleh Perdana Menteri sewaktu berada di UK adalah Battersea Power Plant. Battersea Power Plant ni adalah projek yang diusahakan oleh EPF, Sime Darby dan SP Steel kalau tak silap saya, untuk membangunkan satu loji jana kuasa yang telah pun decommission di Battersea, selatan London, dan dibangunkan sebagai satu projek perumahan, projek hartanah. Dan saya masih lagi ingat bahawa bila projek ini telah pun diumumkan dan dimulakan di bawah Datuk Seri Najib, kalau tak silap saya dia Perdana Menteri pada waktu itu, menggalakkan syarikat-syarikat dan juga dana-dana daripada Malaysia untuk mencari keuntungan di negara-negara lain, untuk menunjukkan bahawa Malaysia mempunyai kemampuan dan juga keyakinan untuk menggerakkan projek ikonik di negara-negara seperti UK. Itu satu kebanggaan bagi kita, ya. Dan kita akan tengok dalam jangka masa panjang sama ada projek ini memberi pulangan yang bagus ke tidak kepada ketiga-tiga entiti yang melabur. Tetapi apa yang penting adalah PM pergi melawat. Dan dulu banyak kritikan daripada pembangkang, termasuklah sekiranya kalau menang akan ada siasatan terhadap pelaburan seperti pelaburan Battersea. Tetapi sekarang ini saya rasa gembira bahawa bila dah jadi Perdana Menteri, beliau besar hati untuk dibawa ke Battersea dan ditunjuk, bangga untuk tunjuk bahawa ini adalah projek Malaysia dan sebagainya. So how things quickly turn lah, you know, not necessarily apa yang kita melihat sewaktu kita ada di pembangkang itu segala-galanya buruk. Sebab bila kita berada di tempat yang berbeza, iaitu sudah menjadi seorang Perdana Menteri, sudah menubuhkan kerajaan, mempunyai perspektif yang berbeza. Dan sekarang ini tidak lagi dengar lah soal projek itu, projek perlu disiasat dan sebagainya. Di Brussels, saya nak sebut bahawa saya rasa antara tujuan geopolitik dan strategik yang pergi ke Brussels, sebab saya tengok senarai Menteri Pengiring Perdana Menteri ke lawatan ini. Zafrul memang adalah sebab dia Menteri MITI berkaitan dengan perdagangan antarabangsa, pelaburan dan lain-lain. Datuk Seri Mak Hassan dia tak ada sebab dia tengah host pemukiman Menteri Luar ASEAN di Langkawi. Jadi Menteri Luar tak pergi. Datuk Seri Zamri ada, mungkin sebab ada beberapa lawatan ke universiti yang memberi syarahan di London School of Economics, tempat lama Syaril sewaktu ijazah sarjana. Tetapi seorang lagi menteri yang saya nampak adalah Datuk Seri Johari Ghani, iaitu Menteri Perusahaan Utama, primary, what do they call him now? Menteri Pelagangan dan Komoditi. Not primary industry, peladangan dan komoditi. Dia basically dia jaga antara lain kelapa sawit lah. So kelapa sawit ni, untuk makluman pendengar dan juga penonton KS, berhadapan dengan beberapa sekatan terutama daripada Kesatuan Eropah yang ingin mendirikan halangan-halangan ataupun tembok-tembok kepada kelapa sawit yang mereka kata tidak ditanam dan juga tidak diusahakan secara lestari, secara sustainable.
Ini termasuk kelapa di ladang-ladang sawit yang diusahakan oleh pekebun kecil. Sebab antara syarat yang diletakkan oleh Kesatuan Eropah adalah kalau tak ada sistem untuk track kelapa sawit ni daripada mana, daripada ladang yang lestari ke tidak, kita akan tak benarkan untuk masuk ke Kesatuan Eropah. Ini mungkin senang untuk syarikat-syarikat besar, syarikat perdagangan yang besar untuk adakan sistem-sistem track and trace, tunjuk bukti bahawa ini datang daripada ladang yang sustainable. Tetapi amat susah untuk pekebun kecil, ya, untuk memenuhi syarat-syarat yang ketat ni. Jadi saya rasa antara sebab Datuk Jogani pergi adalah untuk memastikan bahawa di samping kita berunding untuk satu perjanjian yang sangat penting, saya tak pasti Syaril baca ke tidak, tapi antara sebab juga perbincangan adalah berkenaan dengan Malaysia EU Free Trade Agreement. Yang dah lama dan tidak pun dapat dimuktamadkan, tetapi saya rasa Jogani ada kat situ untuk memastikan bahawa dalam usaha kita berunding Malaysia EU Free Trade Agreement adalah untuk memastikan bahawa syarat untuk ekspor kelapa sawit dan market akses pasaran untuk kelapa sawit kita, terutamanya di Kesatuan Eropah ini, tidaklah terlalu ketat. Dan akhir sekali Syaril adalah lawatan ke Davos. Mungkin kita akan tamatkan segmen ini dengan perbincangan berkenaan dengan Davos. Sebab sebelum ke situ KJ, boleh saya tambah sikit apa yang KJ, sebab saya minat apa yang KJ tekankan soal perlunya kita lebih besar perspektif dari segi outward investment, outward FDI lah kan. Jadi Battersea Power Station menjadi contoh yang KJ bangkitkan. Ada juga saya lihat di media sosial yang sinis apabila PMX bersama dengan YTL, sebab YTL pun ada mengumumkan satu projek Bristol Brabazon, pembangunan kawasan ikonik melibatkan 6,000 lebih rumah lestari berkualiti tinggi dekat sana lah, dekat Bristol lah, brownfield lah. Dijangka menjana potensi pekerjaan dan sebagainya. Dan ada yang sinis kata PM pergi ke sana dan buat peluang pekerjaan untuk rakyat lain, bukan untuk Malaysia. Tapi as a serious point, kita kena ingat konsep ekonomi yang penting, iaitu bukan hanya FDI macam KJ sebut, tapi siapakah pemilik kepada sesuatu projek ataupun aktiviti ekonomi itu. Kalau pemiliknya adalah Malaysia, sama ada swasta ataupun GLC dalam contoh Battersea, tak kira lah projek itu kat mana, tapi pulangannya ke mana. Sebab itu dalam zaman Datuk Seri Najib dulu, dia gunakan perkiraan GNI. Sekarang ni dah tak ada sebut dah GNI, semua GDP balik dah. Tapi GNI, antara perbezaan dia dengan GDP ialah who is the owner of the economic output lah, put it that way kan. So the GNP, GDP ni beza dia. Kalau benda tu dijana di Malaysia tapi pemiliknya adalah orang bukan Malaysia, dia masih dalam GDP kita. Tapi is it in our GNP? No, because it's not owned by Malaysian. So di situ ada sedikit sort of kena sedikit nuansa lah dari segi aktiviti ekonomi tu dimiliki oleh siapa. Jadi itu yang saya nak bangkitkan. Anyway, KJ nak sentuh juga soal Forum Ekonomi Dunia. Ya, sebab ini merupakan satu benda dalam takwim Perdana Menteri lah. Setiap Perdana Menteri akan cuba, kalau tiada arah melintang, untuk hadir di Forum Ekonomi Dunia yang pada setiap tahun akan berlaku di sebuah kampung resort ski di Switzerland yang bernama Davos. Davos ini satu kampung yang kecil saja, tetapi pada setiap bulan Januari akan dibanjiri dengan pemimpin-pemimpin dunia dan juga tokoh-tokoh korporat utama. Mungkin tahun ni tak adalah sebab ramai tokoh-tokoh korporat yang sedang sibuk berada di Washington DC. Saya tak pasti, saya tak nak jump topik, tapi kalau Syaril tengok semalam waktu inauguration, antara individu-individu yang duduk di barisan paling hadapan bukannya tokoh-tokoh politik sahaja, tetapi Mark Zuckerberg, Elon Musk, Sundar Pichai, Jeff Bezos, dan nampak seolah-olah istilah yang digunakan dalam media sekarang ni, tech bros. Tech bros ini semua pemimpin ataupun tokoh-tokoh korporat teknologi utama Amerika Syarikat lah. Sama ada sudah pun menyokong Donald Trump seperti Elon Musk, siap kempen untuk beliau, ataupun pada saat-saat terakhir macam Mark Zuckerberg telah pun switch U-turn. By the way, mungkin mereka lambat sikit sampai ke Davos sebab tak ada masalah, mereka ada private jet sebab mereka berada di sana. Tetapi
Davos ini merupakan satu perjumpaan yang penting. Walaupun World Economic Forum ini bukan macam PBB, dia bukan sebuah organisasi pertubuhan antarabangsa yang diasaskan atas undang-undang antarabangsa, international law. Dia adalah private entity sebenarnya yang diasaskan oleh seorang Profesor Klaus Schwab, dan ini secara berjaya dipasarkan sebagai the biggest and most important talk shop every year. So semua pemimpin, semua tokoh korporat yang penting, yang bercita-cita dan penting akan pergi ke Davos mencari tempat duduk yang sangat-sangat terhad. Ada kalanya big CEOs, ada Prime Minister terpaksa Airbnb terpaksa duduk di bilik hotel yang kecil sebab nak see and be seen di Davos. And did you know, KJ, dia ada pas yang berbeza warna dia. Jadi kalau delegasi penuh warna putih. Oh, warna putih. Kalau delegasi media warna lain, kalau special officer lain. Tengok darjat mengikut pada tahun itulah. So, warna pas lah. Semua kalau boleh nak warna yang putih lah, the full delegate. Syaril pernah pergi ke sana, malah antara anugerah yang paling berprestij untuk seorang pemimpin muda, sama ada dalam bidang politik, dalam bidang ekonomi, dalam bidang sosial, dalam bidang kebudayaan dan sebagainya, adalah apa yang dikenali sebagai Young Global Leaders yang dikeluarkan hanya oleh WEF Davos, dan Syaril adalah penerima anugerah tersebut. KJ juga penerima beberapa tahun. Saya penerima sebab ini zaman dinosaur tak ada siapa ingat lagi dah. So mungkin Syaril boleh ceritakan what happens at the WEF dan why is it important. Saya tengok sebab saya nak tahu sama ada Datuk Seri Anwar dia pergi hanya untuk hadir ataupun dia memang ada sesi dia sendiri. So dia memang ada sesi pada 22 hari bulan. Dia ada A Conversation with Anwar Ibrahim, Prime Minister of Malaysia. I think we can watch it online. Hosted by Klaus Schwab on Wednesday 22 hari bulan. Dan dia juga terlibat dalam satu sesi panel ASEAN Even Stronger Together bersama dengan antara lain tokoh seperti Presiden, ataupun bukan Presiden tetapi Muhammad Yunus, Dr. Muhammad Yunus, Interim Leader of Bangladesh, dan Julie Bishop daripada Australia dan lain-lain. So, cara maybe nak ceritakan sikit what happens at Davos. Apa yang berlaku di Davos? Kenapa benda ni penting sangat? Saya hanya pernah pergi sekali ke Davos untuk melihat the annual meeting, iaitu event yang paling besar dalam takwim WEF. Dia ada banyak event lain kita boleh sebut, tapi yang itu paling besar. Dan dalam pengalaman saya beberapa tahun dulu bila pergi, ia bukan hanya program rasmi yang KJ sebut dalam, boleh tengok dalam website siapa yang bercakap, bilik mana, adakah auditorium besar, adakah bilik yang kecil. Tapi beberapa perkara yang unik lah tentang Davos tu. Satu ialah ada satu ekosistem, bukan ekosistem, ada satu program yang berbeza KJ di luar daripada the official area. Di situlah kadang-kala akan ada, dulu saya rasa, saya tak pernah pergi, KJ mungkin boleh sahkan. Zaman dulu kita pernah ada Malaysia booth ataupun Malaysia something lah di luar official area tu, sebab dia perkampungan. Bila keluar daripada the official area, jalan sikit akan ada satu pop-up untuk Meta, contoh pop-up untuk syarikat A, pop-up untuk negara B. So waktu tahun saya pergi tu, Malaysia tidak ada apa-apa besar kecuali Indonesia ada. Dan so, dia akan host party lah ada Reruai tersebut. Betul. Reruai tu yang besar akan ada beberapa tarikan. So itu pun juga menarik bagi mereka, bukan hanya duduk dalam the official zone tapi outside. That's one. Secondly ialah dari segi betapa semua tokoh dan pemimpin ini, walaupun yang paling besar, boleh nampak dia punya entourage tidak diberikan kelebihan ataupun layanan istimewa seperti biasa. So kalau PM tak silap, mungkin PM lain lah. Kalau seorang Perdana Menteri ataupun Ketua Negara mungkin ada sedikit kelonggaran. Tapi menteri-menteri lain betul. Tak ada. You just go. Setakat menteri ni memang setakat menteri, you just macam go, audien biasa. And you just jadi perwakilan ataupun delegate yang biasa. You have to be on time dekat your punya session, and you talk, and after your session is done, get out. Betul. Dia sangat strict di situ. Ketiga ialah
the side meetings, sama ada dalam ataupun luar the official area tu, di mana tidak ada perbincangan formal dari segi forum, dari segi ucapan, di situlah where all of the action happens. Ada banyak perjumpaan-perjumpaan sulit barangkali daripada pemimpin dunia maupun pemimpin korporat yang akan gunakan aplikasi, ada the forum punya app untuk book time. Okay, can I meet you at this hour, at this particular area 15 minutes dekat cafeteria ke, dekat apa ke. So benda-benda tu nampak agak unik sebab siapa yang kita jumpa, yang kita nampak, yang kita lalu ni semua pemimpin-pemimpin besar yang biasa kita hanya tengok di TV, dan semuanya berada dalam keadaan yang agak casual dan agak tidak ada protokol yang terlalu ketat. Jika ada mana-mana pemimpin yang ada walaupun sekelumit sense of self-importance, when you go there, Davos, you're nobody. So you are one of many. You pandang kiri kanan, you're like, oh man. Ada PM ni, presiden sana. Dia memang letakkan dalam konteks yang sebenar lah. So di situ, saya yang tak ada pencapaian besar berbanding dengan mereka ni, bila tengok, it's you get dan semua tunggu ada meja kosong, first come first serve, tak boleh book meja semua, kecuali Perdana Menteri lah. Yes, itu sajalah. Head of state or head of government lah. Jadi agak unik sebab tak banyak setting yang saya nampak macam tu. Nak tanya Syara juga, itu dari segi setting dia. Yang kedua, mungkin kita wrap dengan ini. Ada juga pandangan yang mengatakan bahawa Davos mindset ini adalah sesuatu yang sedang mengalami serangan dan juga pushback daripada kebangkitan mindset yang dibawa oleh kemenangan sayap kanan seperti Trump dan sebagainya. Mungkin saya boleh cuba jelaskan dan memberi sedikit explainer kepada pendengar dan juga penonton. Davos punya mindset ni antara lain pernah memberi istilah globalist. Seorang yang percaya kepada institusi global, seorang yang nak melihat peningkatan dari segi hubungan antara negara-negara, nak melihat free flow of trade, ingin melihat peningkatan dari segi globalisasi dan indikator globalisasi, yang percaya kepada a strong state, yang suka kepada usaha kerajaan ataupun state memainkan peranan untuk membangunkan sebuah negara. Yang mungkin, I don't know about that last part. You think? Yes, for sure, for strong state, higher taxes. That's what Davos tends to. Higher taxes. Yeah, it has tended towards in the last few years. I think. I think maybe it started off as less, but I think it's drifted towards bigger state recently. Right. Especially the perception, Davos supporting COVID measures, supporting WHO. So juxtaposed dengan Trump yang hari ini umumkan bahawa Amerika Syarikat akan keluar daripada Organisasi Pertubuhan Kesihatan Sedunia. But anyway, that particular mindset ataupun worldview, dan juga mungkin worldview sosial yang lebih how do I say it, progressive or lebih menyokong DEI, diversity, equality and inclusivity. Adakah Syahrir rasa bahawa itu satu benda yang fair? Dan saya sebut benda ni sebab waktu kita buat program imunisasi COVID-19, ramai yang kata ini adalah satu konspirasi daripada Davos, WWF yang nak melihat Illuminati, kerajaan-kerajaan ini diambil alih oleh institusi antarabangsa dan sebagainya. Did you get that sense when you were at WWF? Saya dapat perasaan itu bukan waktu dalam WWF, tapi saya tahu sebab saya bincang dengan kawan-kawan daripada serata dunia yang juga terbabit dalam program yang serupa dengan WWF. Mereka pun kata di setiap negara mereka masing-masing ada satu kelompok minoriti yang lebih mirip, but loud conspiracy theorist, yang merasakan bahawa WWF ni agenda macam kita sebut tadi, Illuminati dan macam-macam lagi. Dan secara lebih seriusnya, saya rasa ada kebenaran dari segi kritikan yang KJ bangkitkan itu, sama ada wujud atau tidak kritikan itu memang wujud dari dulu lagi. Sama ada berkenaan dengan trend yang kita lihat kemenangan Trump dan juga sayap kanan yang lebih sinis terhadap isu globalis. Ada juga daripada kalangan yang mungkin tidak disebut sayap kanan, mungkin lebih sayap kiri, yang juga tidak gemar dengan apa-apa forum ataupun pertubuhan yang cuba mempromosi iklan globalisasi
dalam bentuk kuasa syarikat antarabangsa, dalam bentuk free trade, ya, perdagangan bebas ni kita tahu ada pengkritik-pengkritiknya daripada sayap kiri. Itu left wing at one point in time. Now right wing pula yang menyerang globalis ni. Ya, so saya rasa soal sesiapa yang ada kepercayaan dan mungkin di sini antara unsur centrism ialah pihak yang masih ada keyakinan kepada kemampuan organisasi global dan juga kerjasama global akan diserang ataupun dikritik kedua-dua sayap kiri dan kanan yang sentiasa ataupun sekarang ni lebih banyak melihat isu globalis ataupun pendirian globalis itu sebagai sama ada sell out ataupun part of the problem. So itu dari segi perbezaan ideologi barangkali. Tetapi yang saya nak tekankan adalah dari pengalaman saya sendiri berkecimpung dengan Forum Ekonomi Dunia ni, bukan hanya di Davos saja, tapi ada juga program-program lain yang membenarkan kepelbagaian pandangan. Saya bagi satu contoh yang saya rasa tak mendedahkan sebarang rahsia. Setiap tahun ada satu conference yang jauh lebih kecil daripada Davos. It's called the YGL Summit. Di mana tempoh hari berlaku di Singapura tahun 2024. Ada side event di mana perjumpaan antara ahli YGL daripada negara Palestin dan negara Israel. Dan di situ there was a closed forum where we discussed. And of course ada perdebatan dan perbahasan yang agak pedas lah. Dan ketegangan sudah tentu ada. Dan semua yang hadir dalam sesi bilik itu, saya fikir dalam puluhan orang, berjanji tidak akan mendedahkan apa yang disebut dalam perbincangan itu. Tapi perbincangan itu wujud. Dan tidak ada kata sepakat ataupun yang besar lah, adalah sedikit-sedikit kata sepakat yang umum. Tapi maksud saya di situ menunjukkan bahawa tak boleh kata bahawa ada satu agenda yang khusus yang mana semua yang terbabit dengan WEF ni maka dia adalah globalis ataupun dia kapitalis. Tidak juga. Malah bila kita lihat mereka yang hadir kepada Forum Ekonomi Dunia, kadang-kadang dijemput juga tokoh-tokoh ekonomi. Salah seorang yang saya paling minat adalah seorang yang bernama Adam Tooze yang mempunyai podcast dia sendiri, TOOZE. Clearly not a neoliberal. Sangat kritikal dari segi pendirian ekonominya berbanding dengan the more right wing ataupun the more conservative mainstream economic thought, right? Dia against that. Tapi dia sentiasa ada di WEF. Jadi ada kepelbagaian pandangan, sama ada dalam dari segi ideologi ekonomi, sama ada dari segi isu geopolitik yang dibenarkan wujud dalam segala perkumpulan dalam soal WEF ini. Tidak bermakna WEF yang rasmi tidak mempunyai pendirian sendiri. Kalau kita baca Klaus Schwab, kita baca pemimpin besar dia, mungkin ada. Tapi that doesn't mean it gets forced down the throats of people who are associated with it. Okay, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 140 Keluar Sekejap. Syaril, daripada pentas antarabangsa, kita bawa perbincangan kita ke tanah air. Sebelum untuk segmen ketiga kita akan bincang Mr. President Trump, ya. Tetapi sebelum kita berlepas ke luar negara sekali lagi, kita nak bawa diskusi ini ke perkara-perkara tempatan ataupun isu-isu semasa tempatan. Pertama, Syaril, KK Mart sekali lagi mencetus kontroversi dengan sandwich ham and cheese. So dikatakan ada satu KK Mart yang menjual ham and cheese sandwich didakwa mencetak logo halal tanpa sijil pengesahan halal Malaysia SPHM daripada JAKIM. Jabatan Kemajuan Islam JAKIM dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN mengesahkan produk tersebut tidak mempunyai SPHM. Syarikat Shake and Bake Cafe ni, sebab kenapa Keluar Sekejap kita ambil peluang untuk baca mukadimah yang panjang, sebab bila keluar di tempat-tempat lain tak ada dia punya background, terus ham sandwich, babi, kenzi, ham. So kita kena explain lah, sebab tu kita baca apa yang disediakan oleh team research kita. So syarikat Shake and Bake Cafe ni yang keluarkan produk ini bukan pemegang SPHM, iaitu SPHM Sijil Pengesahan Halal Malaysia, menjadikan tindakan ini satu kesalahan di bawah Akta Perihal Dagangan. So KK Mart bila isu ni meletup, of course dia ambil tindakan cepat lah, sebab KK Mart ini dulu ada kontroversi disebabkan stokin kalimah Allah
membekukan urusan dan pembekal, menghentikan perniagaan dengan Shake and Bake Cafe. Dua premis KK Supermart di UM di UM Universiti Melaya ditutup, dan KK Supermart dia dah proaktif, dia pula buat laporan polis kepada pembekal. Not my problem, somebody else's problem. So JAKIM dan KPDN telah pun buat pemeriksaan lapangan, mendapati penggunaan logo halal Malaysia pada produk adalah salah guna yang melanggar undang-undang. So isu dia adalah isu sijil halal ni, sijil halal tu lah. Ni sandwich ni dia ham ke? Dia ham babi ke, dia ham apa? Dia chicken slice. Cuma dia chopkan halal lah kat situ. So apa dia? Ham. So dia kena guna apa? Chicken slice. Chicken ham. Is ham pork or? Ham everywhere else is pork, but in Malaysia there can be chicken ham just like there can be beef bacon. Tempat lain bacon is bacon lah. Bacon is also. Tapi di Malaysia. No, but in America there's beef bacon? Yeah, because ada juice kan. Yeah, I guess so. Kan? Yeah. So and that's beyond meat now. Contextual lah. Anyway, akan ada tindakan di bawah perintah perihal dagangan di bawah KPDN dan sebagainya. Okay, itu background dia lah. Dan secara sampingan kita pun bincang sikit sebanyak, benda tu bukan sebenarnya ham babi tetapi chicken slice. Adakah itu telah disahkan? Belum disahkan. Dikatakan lah. Okay, dikatakan. Kita kena berhati-hati dikit. Dikatakan. Chicken slice. Okay. So again, ramai yang telah pun jump on the bandwagon, bla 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 dan sebagainya. Kita tolak ke tepi lah soal ham sandwich ni secara spesifik. Tetapi secara generik dia, Syaril, benda ni akan terus wujud. Akan ada ham sandwich, akan ada benda yang dikatakan gunakan logo halal tapi sebenarnya tak dapat sijil halal pun. Dan sebenarnya ia lebih kepada pemeriksaan, pemantauan, pematuhan undang-undang, itu given lah. Bila benda ni berlaku memang given. Tetapi yang lebih rumit adalah soal ruang perbincangan ini yang tidak ada kaitan dengan penguatkuasaan undang-undang, iaitu sensitivity. Ada yang gelak sebenarnya, takkan Malaysia ni masyarakat yang kuno, benda macam ham sandwich ni pun nak bincang panjang lebar dan sebagainya. Tetapi saya rasa sebahagian besar daripada Muslim, umat Islam di Malaysia, benda macam ni sangat sensitif sebab dia berkait dengan satu ham, walaupun benda ni bukan ham kinzeh, tetapi ini sensitif sebab perkataan ham dan penggunaan sijil halal. What's the way out of this? Pertama, soal sijil halal itu kita kena ambil serius pada pandangan saya, kerana tolak tepi ham ke tak ham ke, satu syarikat yang meletakkan sijil halal tanpa mendapat kelulusan itu bagi saya benda yang besar. Sebab besar, kalau ini ham yang memang barangkali dikatakan chicken, tapi bayangkan kalau dah ada trend untuk main letak je sijil halal dalam benda-benda lain. So soal orang Islam risau, orang Muslim risau bahawa tak boleh percaya credibility cap halal itu benda yang besar. Kita tak boleh hilang credibility sijil halal dalam mana-mana perkara. Jadi saya segi penguatkuasaan dalam hal ini sangat serius. Tapi apa yang KJ bawa nak bincang saya rasa lebih besar, iaitu apakah ruang perbincangan bila berkenaan dengan isu-isu seperti ini. Untuk saya, the politics of it ialah dia ada banyak elemen selain daripada elemen yang serius saya sebut tadi. Elemen kedua ialah elemen mengelirukan orang Islam, sentiasa dibangkitkan. Dan di sini saya rasa KJ dengan saya kadang-kala dilihat sebagai terlalu mengambil perkara ni ringan oleh setengah pihak lah. Sebab kita punya pandangan mungkin mengatakan bahawa kita kena yakin bahawa orang Muslim ni tidak akan dikelirukan sebegitu mudah. Orang lain ada pandangan lain, tapi pandangan kita sebegitu biasanya lah dari soal keliru. Tapi that's part of the narrative, mengelirukan. Ketiga yang saya rasa paling besar KJ, yang saya nak dapat pandangan KJ ialah this is about bagaimana perlu meletakkan keutamaan naratif Islam itu dalam public sphere, dalam perbincangan awam isu-isu dan the public space. UM ini sebagai tempat universiti, tempat belajar dan sebagainya dilihat sebagai public space. Sama ada ham itu betul babi ataupun ayam, sama ada sijil halal ke tidak, isu dia adalah the performance of the primacy of Islam has to be always clear in a public space.
bagi mereka yang mempunyai pendirian sebegitu. Sukar untuk nak mengupas terlalu panjang, because that I think is a deeper analytical point I'm trying to make. But the analysis, the brief analysis ialah di sinilah kita ada pertembungan ideologi ataupun pertembungan visi. Satu visi yang mahu melihat, macam saya sebut tadi, kedudukan Islam itu mesti sentiasa atas dalam bagaimanapun kita mengupas ataupun bagaimanapun kita meletakkan suatu isu itu, melebihi ataupun melangkaui just the letter of the law. It's the performance and the positioning of the Islamic narrative as the primacy, the primary way of looking at Malaysia. Berbanding juga dengan satu lagi naratif yang akan lebih longgar, akan mengatakan bahawa ini hanya benda yang kecil, kenapa perlu kita perbesarkan, kenapa kita perlu rasa bawah ancaman dan sebagainya. Di situlah pertembungan visi, ideologi dan pandangan tentang rakyat ataupun identiti kita sebagai rakyat Malaysia, kalau tidak dapat diselesaikan, akan sentiasa macam KJ kata, inilah episod-episod yang akan berterusan. Tapi underlying it is this clash. Dan of course isu ni macam disebut oleh Syaril, disebabkan ada pertembungan dari segi identiti dan sebagainya. Of course akan ada orang yang akan ambil kesempatan dari segi politik, sebab memang dah ada pertembungan dah. Kita tak boleh salahkan, sebab seperti mana Syaril kata, ini isu yang sensitif kepada orang Muslim, dan saya nampak memang wajar untuk dibangkitkan, tetapi tidaklah sampai tahap di mana ia menggugat kestabilan negara. Of course, very valid to raise this issue, minta supaya lebih sensitif dan sebagainya. Tetapi bila itu berlaku, saya kurang senang bila ada orang yang kata jangan besarkan isu ni. Contohnya kalau ada pemimpin yang cuba bangkitkan isu ni, yes, maybe sometimes performative itu terlebih lah. Tetapi ada yang kata, diam saja pasal isu ni. Saya rasa saya kurang senang juga dengan pandangan seperti berikut. Like, we name names lah. Dr. Akmal, he's vocal on so many things. Ada yang kita setuju, yang tak setuju. Dia bangkitkan benda ni. Ada yang mungkin kaitkan dulu dengan apa yang disebut tentang isu stokin dengan KK Mat, tetapi terus ada serangan daripada pihak lawan, kata tak payah bangkitkan isu ni remeh, isu ni kecil dan sebagainya. I think a bit of empathy on both sides lah diperlukan. That's the challenge KJ untuk orang yang berpendirian macam kita, sebab bagi yang cuba memahami nuansanya, apa yang kedua-dua saya dan KJ cuba katakanlah, ada jalan tengah di sini, di mana kedua-dua ekstrim yang mahu perform lebih-lebih soal yang ada sensitivity kaum dan agama ni, nak menjadi terpaling hero dan sebagainya, kita pun kurang selesa. Pada masa yang sama, kalau langsung tak ada empathy dan juga pemikiran kenapa orang Melayu Islam sensitif dengan perkara ni, pun kita tak suka. The problem with us KJ lah, ataupun posisi macam ni lah, it's not clear apakah the centrist position on something like this. Kita pergi Davos je lah. tak. I mean, ini saya sendiri mengakui lah. Di mana sukar untuk kita nak ceritakan pada orang, okay, apakah posisi yang dia lebih kepada jiwa bagi saya. It's your heart. Kalau kita mempunyai kemahuan untuk lebih hidup aman damai, tidak mahu sangsi dengan orang lain, saya rasa hati kita akan tergerak untuk buat sesuatu yang lebih empathetic. It's about the heart. It's not about the strict apakah yang perlu dibuat, apakah the technocratic answer. Sebab kalau terlalu fikir begitu, maka kita akan kalah kepada paksi. Masalahnya pendirian pertengahan ni sentiasa akan dibakul sampah oleh kedua-dua. Bukan dibakul sampah, but drowned out by that's what I'm saying, voices which are much easier to understand lah. Correct, it's easier to understand. Lebih faham pendirian-pendirian yang ada di satu pihak yang lain. Pendirian macam kita ni buat podcast je lah. Okay, kita we don't want to spend too much time on that. Ada satu kenyataan yang telah pun dibuat, tapi saya tak nak bincang dan kupas pada kali ini, Syaril, sebab ni adalah topik yang boleh kita meluangkan banyak masa. Mungkin kita kena cari guest untuk bincangkan benda ni. Tun Mahathir ada sebut dasar ekonomi baru tidak boleh kekal selamanya. Dari masa ke semasa dia akan keluar kenyataan macam ni lah. Sebenarnya dasar ekonomi baru dah tak ada dah. Dasar ekonomi baru dah tamat pada tahun 1990, digantikan dengan New National Development Plan ataupun NDP, Dasar Pembangunan Negara. Tetapi apa yang dimaksudkan oleh Dr. Mahathir itu, akan ada orang kata kritik saya lah, dasar-dasar ala DEB.
memang masih lagi wujud lah. Ala DEB dari segi penstrukturan semula masyarakat. It's very technical, so kita akan bincang pada episod. Can we save this? We can. Yeah, we can save this, yeah. Just one more berkenaan dengan fiscal responsibility ataupun kebertanggungjawatan fiskal. Kita sedang tengok apa yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan dari segi kebertanggungjawatan fiskal. Dikatakan bahawa tambahan pendapatan kerajaan adalah sangat-sangat luar biasa disebabkan rasionalisasi diesel dan sebagainya. So ramai yang nak tahu apakah ia akan diguna untuk apa? Apakah tujuan penjimatan pendapatan kerajaan dari segi penyasaran subsidi dan sebagainya. I'm actually pleasantly surprised, tetapi mungkin ini satu kenyataan yang tak popular lah. Sebab dengan penjimatan berapa bilion? 8 bilion lebih dari segi penyarasan subsidi diesel, mungkin akan ada andaian yang duit ini akan digunakan sebagai freebie yang popular. Tetapi kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Seri Alexander Nantalinggi, Menteri Kejeraya pada hari ini mengejutkan saya, tetapi juga mendapat pujian saya atas keberanian dan juga atas keputusan yang saya rasa logik dan juga rasional walaupun tak popular, iaitu bahawa tiada lagi tol percuma sempena dengan musim perayaan kepada pengguna lebuh raya di negara ini bermula tahun ini susulan keputusan yang dibuat oleh Jemaah Menteri baru-baru ini. Kenapa saya sebut begini, Syaril? Banyak sebab. Tol percuma ni benda yang bahaya. Sebab benda yang bahaya ni adalah benda yang diberi lepas tu susah nak tarik balik. Apa-apa percuma ni ataupun pemberian tunai adalah benda yang bahaya. Sebab dia akan jadi daripada satu insentif ataupun satu privilege kepada satu hak yang orang akan expect. Diskaun tol ni bermula pada tahun 2017 di bawah zaman Datuk Seri Najib. Dia tak bagi percuma, dia bagi diskaun. Contoh pada Hari Raya Aidilfitri dia bagi diskaun 10 hingga 30% untuk penggunaan touch and go ataupun plus mile. Lepas tu disambung zaman PH 1.0 Tun Mahathir pun ada juga, tak silap saya. Pada tahun 2019 ada juga sambungan diskaun tol. Kenapa ini berkaitan dengan perbelanjaan kerajaan? Sebab bila kita bagi diskaun ataupun kita bagi tol percuma, somebody has to pay the syarikat konsesi tol. Dan bila kita umum percuma ataupun diskaun, kerajaan lah yang terpaksa bayar untuk tol diskaun ataupun tol percuma ni. Datang tahun 2022 tak silap saya, zaman Datuk Seri Ismail Sabri, pertama kali diberikan tol percuma untuk perayaan Hari Raya Aidilfitri untuk PLAS dan juga lebuh raya Pantai Timur tak silap saya, dan juga lebuh raya utama dapat satu diskaun. 2023, 2024 di bawah Kerajaan Madani dia bagi percuma untuk semua tol. Semua tol bagi Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali dan Hari Christmas. Tetapi tahun ini dengan pendapatan yang lebih besar, Kerajaan Madani telah membuat keputusan tanggungjawab dari segi fiskal, dari segi pengurusan fiskal untuk kata bahawa tidak lagi ada tol yang percuma. Of course, keputusan ini tak popular sebab dah bagi. Bila dah bagi nak ambil balik, tak popular. Yang kedua, keputusan ini dibuat oleh sebuah kerajaan di mana di dalam kerajaan itu ada parti-parti yang satu ketika dahulu pernah kata bila menang akan mansuhkan tol. So dia akan menjadi ejekan lah. But they resisted that and I think they did something responsible lah. Sebab saya rasa benda macam ni tak perlu kita teruskan. Dan saya sempat chat GPT sebelum sampai ke sini untuk nak check berapa sebenarnya belanja kerajaan. So mengikut chat GPT, sebab saya tak sempat tengok dokumen rasmi kerajaan, 2023 apabila Kerajaan Madani buat percuma yang seperti mana KJ katakan untuk semua perayaan tu, jumlahnya 160 lebih juta. So that's not small money. 160 lebih juta yang ditanggung lah untuk buat percuma Deepavali, Chinese New Year dan juga Raya. Raya paling banyak 80 juta. So jumlah itu memang boleh dibelanjakan kepada benda yang lebih produktif. Dalam kita cakap kebertanggungjawaban fiskal ni, kita pun tak nak jadi terlalu konservatif, terlalu neoliberal yang mengatakan bahawa perbelanjaan kerajaan itu tak bagus. But not for something like this. But not for unproductive things. Ataupun belanja kerajaan tu mesti ada kesan produktif lah.
So ini Adakah menggembirakan Syaril rakyat. kata balik kampung itu tidak produktif dengan perbelanjaan di desa? Betul, Duit percuma. yang berhijrah daripada bandar ke desa itu. untuk belanja untuk sanak saudara. Betul. That sounds like a potential opposition line. Tapi poin saya adalah boleh 160 juta tu boleh dibelanjakan kepada benda yang lebih produktif. Okay. Berbanding dengan just menggembirakan rakyat pada ketika itu with no real follow on impact. Jadi di situ saya bersetuju. Ya, so adakah kita akan melihat lebih banyak lagi usaha-usaha seperti ini? 160 juta benda yang buat orang marah sikit, tak popular sikit, tapi adakah dia berani untuk tarik benda yang paling besar? Iaitu satu subsidi petrol yang sekian lama telah pun diberikan. Itu satu. Keduanya ialah apa yang telah mewarisi BRIM. BRIM juga satu contoh sumbangan tunai rahmah sekarang ini. Satu contoh yang mana pemberian tunai itu pada asalnya satu benda yang menggunakan istilah KJ dilihat sebagai privilege. Tetapi sekarang dalam kanta politik, it's seen as a competition. Siapa pentadbiran manakah yang memberikan sumbangan tunai yang paling banyak jumlah dia. Dia tidak lagi bercakap tentang sasaran yang patut, apakah kesan, tapi Najib bagi X billion, Anwar bagi Y billion, mana lagi besar. Benda-benda macam tu yang akan compare dengan Muhyiddin, compare dengan Mat Sabri. Itu yang menjadi. Dan kalau dilihat sebagai satu ulangan politik pun, saya percaya kepada dasar cash transfer, sebab saya rasa itu adalah satu dasar yang paling efisien untuk kita pindahkan pendapatan kepada rakyat. Kita pun pernah cakap dari segi penyasaran subsidi petrol, kita prefer cash. Tetapi ia ada juga pulangan politik yang kita mengharapkan sebagai orang politik. Tapi saya dah tak ada lah. Dah basi kan. I was about to come to that. Sebab lama kelamaan benda ni dah jadi basi. Sebab dia dah jadi expected benda. Tak ada siapa pun yang tahu bahawa bermula esok sumbangan tunai rahmah fasa pertama akan disalurkan. Nobody talks about berbanding dengan BRIM yang pertama dulu. Big news. Big news. So kita dah jadi desensitized kepada benda ni, dan saya faham mana-mana kerajaan yang enggan meningkatkan lagi cash transfer ni. Kalau dia lihat dari kanta ekonomi, dia akan buat. Tetapi dari segi politik, dia akan fikir 2-3 kali, sebab dia akan kata kita bagi pun orang tak kisah. Kan? Tapi kalau kita tak bagi, kita tak ada license to play. Of course. Kalau tak bagi, memang riuh sekampung lah. Okay? Kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 140 Keluar Sekejap. Kita dah cakap isu lawatan PM, kita dah cakap isu-isu domestik. Kita nak kembali ke benda antarabangsa kembali. Dengan apa yang berlaku pada hari semalam, iaitu Donald Trump telah angkat sumpah sebagai Presiden Amerika Syarikat buat kali kedua. Satu perkara yang sebelum 12-24 bulan ni mungkin dilihat sebagai tak mungkin berlaku, tetapi akhirnya beliau telah berjaya untuk defeat the odds and come back as the President of the United States. Dan pada hari pertama menjadi Presiden, sudah pun pelbagai pengumuman dan juga executive order, arahan eksekutif yang dibolehkan dalam sistem Amerika Syarikat. Seorang presiden boleh basically just give certain orders yang hanya laku pada tempoh dia jadi presiden, yang banyak mengubah landscape politik dan ekonomi di Amerika Syarikat. Tapi sebelum kita membutirkan antara executive order yang pengumuman-pengumuman besar beliau, apakah perasaan KJ melihat 4 tahun yang akan datang ini berdasarkan apa yang kita lihat beberapa minggu yang sudah? Yang pertamanya, saya rasa Biden dari segi domestic policy adalah seorang presiden yang agak consequential. Banyak benda yang dia telah buat, tetapi kesan itu, consequentiality itu akan dicabar oleh apa yang Trump akan buat. So legacy domestic Biden itu mungkin akan dipadam dalam tempoh yang terdekat ini. Malah ada beberapa benda yang dah dipadamkan lebih awal lagi. Saya sebelum pergi ke situ, Syaril, saya ada message semalam dalam grup kita, benda yang menarik yang saya jumpa dalam kuasa seorang Presiden Amerika Syarikat. Kuasa Presiden Amerika Syarikat macam kuasa Bahduli yang Tuan Agong kita, isu yang kenaan lah, pengampunan, pardon. Tetapi yang best di Amerika Syarikat ni, lagi best lah,
macam agung kita, dia boleh mengampunkan seorang penjenayah banduan lah, kesalahan dah berlaku. Di Amerika, dia boleh keluarkan pengampunan preemptive. Best gila. Maknanya dia lah mamak ni kata besok. Dia takut Trump ni akan pergi charge kawan dia ataupun ahli keluarga dia. Dia bagi pardon terus. Shit man, I mean, I've never heard of such a thing. Yeah. Has it been done before? Biden the first one to do preemptive? So kalau tak, mana Biden ada idea nak bagi preemptive pardon ni. Dia bagi kepada abang dia, kepada adik dia, dia bagi kepada besan dia, beras dia, kepada Anthony Fauci pun dapat juga. So anyway, I mean, just fun fact lah untuk kita tahu bahawa Presiden Amerika Syarikat ada kuasa foresight, minority report. Benda jenayah belum berlaku, dia dah bertindak dah. Dan implikasinya adalah Presiden baru tidak boleh membatalkan. Tak boleh batalkan kot. Sebab yes. Ya. Siapa saja boleh memikirkan analogi yang tak disebut. Tak disebut, ya. Apa lagi benda yang menarik daripada inauguration semalam? Okay, Trump mungkin dia kecewa sikit sebab dia tak dapat crowd besar, sebab sejuk sangat. Dia indoors Dia indoors. Dia tak boleh buat di tangga Capitol Hill, Parlimen dia kena buat di dalam. So dia tak dapat. Ada juga conspiracy theories yang perhati, dan saya pun perasan, bila dia angkat sumpah, dia terlupa nak letak tangan dia kat Bible. I saw the photo. So ada yang kata mungkin dia antichrist ke benda. I think he just forgot. I think he just forgot sebab yalah, perasaan gemuruh pada waktu itu, mungkin dia terlupa nak letak tangan dia. Dan the third thing I notice is that of course muka Joe Biden dengan sebab ucapan inauguration dia, ucapan pertama sebagai presiden lah, ucapan di mana dia akan umumkan apa yang dia buat. Biasanya ucapan yang syarat dengan harapan, ask not what you can do, what your country can do for you, what you can do for your country, hope, Obama dan sebagainya. Tetapi sebahagian besar daripada ucapan dia adalah untuk memastikan bahawa dia dapat selamatkan daripada keruntuhan yang berlaku selama 4 tahun, dan member yang buat keruntuhan tu duduk sebelah dia. It must have been a really uncomfortable speech for Joe Biden to sit through, especially the moments where Trump got the standing ovation. What's going to happen? Tak sampai berapa jam, dia pergi ke Rumah Putih, dia pergi ke Oval Office, dan dia keluarkan apa yang saya sebutkan tadi sebagai arahan-arahan eksekutif, iaitu arahan presiden yang perlu dilaksanakan. Antara lain apa dia arahan dia? Arahan pertama adalah untuk memastikan bahawa langkah-langkah untuk perketatkan immigration ataupun imigrasi ke Amerika Syarikat dilaksanakan. Basically dia telah umumkan satu emergency, satu darurat imigrasi di terutamanya di sempadan selatan, yang mungkin membolehkan beliau menggerakkan tentera untuk mengawal ketat sempadan dengan Mexico. Yang kedua, beliau telah usahakan supaya hak yang diberi kepada sesiapa, tak kira sama ada orang itu warga negara Amerika Syarikat ataupun undocumented, yang lahir di Amerika Syarikat tidak lagi menjadi hak mutlak. Ya, maksudnya kalau dia lahir kepada seorang undocumented migrant ataupun illegal immigrant, tidak lagi ada hak mutlak untuk menjadi so those first two things adalah usaha untuk mengotakan kata dan menunaikan janji bahawa dia akan jadi tough on immigration. Sebab salah satu sebab Biden kalah adalah inflasi yang tinggi. Yang kedua adalah uncontrolled migration. He lost control of the borders. So ini usaha Trump untuk tunjuk dia kuat. Yang kedua adalah dari segi antarabangsa. Di sini Syariah saya nampak ada konflik sikit, ada paradox sikit. Sebab pada satu sudut dia kata bahawa Amerika tidak akan terlibat dalam pergolakan dunia. Sebab itu dia claim kredit. Nanti kita akan sentuh sedikit tentang genjatan senjata antara Hamas dan juga rejim Zionis. Trump kata it was the impending fact of him coming in that yielded that result. Dan dia juga ada seorang naib presiden J.D. Vance yang sangat-sangat berharap dan usahakan supaya Amerika tamatkan konflik antara Ukraine dan juga Russia. So there's that isolationist streak, Syaril. Tetapi pada masa yang sama, dalam ucapan beliau dan sejak 2-3 minggu yang lepas, beliau telah menunjukkan bahawa bukan sangat isolationist, tetapi ada usaha untuk American expansionism.
Satu sudut dia kata tak nak terlibat. Satu sudut dia masih lagi threaten tarif. Tarif ini cukai kepada import kepada Amerika Syarikat. Belum dilaksanakan lagi. Dia masih lagi sedang menggunakan itu sebagai kayu untuk pukul negara seperti Mexico, China, Canada dan sebagainya, terutama negara yang ada trade deficit dengan Amerika Syarikat. Tetapi pada masa yang sama, there's this intent to make America an expansionist power. Sebab itu dia sebut pasal Greenland. Dia nak ambil Greenland. Dia sebut tentang Terusan Panama Canal. Dia kata tak tepat bahawa sekarang ni China yang mengawal Panama Canal, sebab Panama Canal mungkin terlalu tinggi kos dia untuk kapal-kapal daripada Amerika Syarikat untuk menggunakan terusan itu yang menyambung lautan Atlantik dan lautan Pasifik. Dan juga dia kata bahawa Canada akan jadi negeri ke-51 Amerika Syarikat. What kind of president says that? Crazy. Donald Trump says that. Yeah, imagine. I was about to say, imagine a Malaysian Prime Minister saying, but I stopped myself there. Whichever saya 15 state or whatever, 14. So saya rasa naratif ataupun cara menyifatkan isolationist tu masih betul, KJ. Apa-apa yang KJ katakan ada, di sebalik isolationism tu ada juga usaha-usaha untuk sentuh tempat lain. What I think maybe the better word dan terma yang mungkin lebih tepat ialah Amerika Syarikat berundur daripada posisi kepimpinan. It doesn't want to lead in the normal way anymore. Out of WHO, out of Paris Accords. Yeah. Jadi nak terbabit NATO on your own. Betul. Nak memimpin satu global dunia, dia tak berminat. Tapi dia tahu dan dia nak kekalkan dan dia nak tambah kuasa Amerika Syarikat untuk Amerika Syarikat. Tidak ada pretense untuk export American values or anything like that, right? So saya rasa dia tak minat dengan projek tersebut. Dia lebih berminat bagaimana menggunakan kuasa dia, kuasa ekonomi dia, kuasa dolar dia, kuasa tentera dia barangkali. Dia just the threat of military action untuk mendapat apa yang dia nak untuk negara dia sendiri. So that's what we're faced with, kan? Dan saya rasa untuk kita sebagai negara di Malaysia dan Asia Tenggara, khususnya Malaysia, nak kena tengoklah daripada banyak perkara ni mana yang kita paling khawatir ataupun mana yang memerlukan kita punya reaksi dan respon yang lebih strategik. Satu perkara KJ yang saya nampak Trump tidak berbeza daripada Biden, if there's one area, ialah bagaimana mereka melihat China sebagai strategic rival. Itu institutional view. It's the institutional view which started with Trump, I think, a lot. And then it became more severe bawah Biden. Dan barangkali akan terus bawah Trump dalam hal ini. Jadi, if there's one thing there'll be a continuity is this. Dan maksudnya, ekspresinya mungkin berbeza dari menzahirkan dari segi tarif sama dengan China ke, berkenaan dengan bagaimana posisi mereka dengan China berurusan dengan Taiwan. Soalannya dan ekspresinya mungkin berbeza, tetapi melihat China sebagai lawan itu jelas, bukan sebagai kawan nak dibawa masuk dalam orbit globalisasi dan sebagainya. So that's one. Dan kita tahu kita kena sentiasa bijaksana lah dalam memastikan bahawa dalam pergaduhan ataupun pertempuran dan persaingan antara dua kuasa ini, kita sentiasa faham apakah reaksi kedua-duanya. Dan saya tertarik tadi cakap tentang Forum Ekonomi Dunia. Sebelum saya sampai sini, saya sempat tengok live the Vice Premier of China was speaking at WEF, KJ. Dan daripada awal ucapan, from the first second of dia punya speech, saya dah tahu dah dia nak memposisikan China sebagai jaguh globalisasi dan jaguh perdagangan bebas. Satu benda yang sangat ironi. Kalau bayangkan sebuah kerajaan kepimpinan komunis, the Chinese Communist Party is the one talking about free trade and free flow of goods and ideas. How far we've come dan reverse banding dengan Amerika Syarikat. Itu satu, China. Kedua ialah salah satu yang dia tarik keluar KJ ialah this OECD tax deal ataupun this tax agreement. Forgot the exact term, tapi dia ada dua pillar lah. One of which is a global minimum tax 15%. So untuk makluman secara ringkasnya, ada dah satu perbincangan beberapa tahun kebelakangan ni bagaimana untuk mengelak syarikat-syarikat antarabangsa multinational, global tax deal. OECD global tax deal. Nak mengelak syarikat-syarikat besar ni untuk mengelak cukai lah. So apa yang dia orang buat kadang-kala sebab dia beroperasi dalam banyak negara, dia hanya bayar cukai dalam negara yang dia ada office ataupun dia ada operasi fizikal. Dan negara itu kebetulan adalah negara yang paling kurang
tax rate dia. So antara benda yang cuba diusahakan oleh OECD ialah tak boleh lah, kita kena minta mereka bayar cukai dalam negara yang mereka ada banyak pengguna. Jadi di sini ada kesan pada Malaysia sebab kadang-kadang some of these tech giants they don't have physical operations maybe in a country like ours, tapi the users are in places like Malaysia, Indonesia dan sebagainya. Dengan penarikan keluar Amerika Syarikat daripada this deal, syarikat ni dapat elak bayar cukai lah. Dapat, so berterusan lah. So benda ni ada kesan. So if kalau tech bro semua ada dekat dekat situ. So kalau, saya tak pasti, tapi kalau kerajaan kita, EPU ke sesiapa ke telah merangka ataupun mengira kutipan cukai untuk tahun-tahun mendatang ni berasaskan this global tax deal, I don't know if they did, but if they did then have to revise balik lah. So ada kesan di peringkat negara kita sendiri. So those are the 2-3 things. KJ, maybe you want to talk about WHO? WHO kesan dia mungkin lebih kepada pembiayaan, dan juga kesan dia kalau berlaku pandemik, sekali lagi pematuhan kepada standard norma antarabangsa. Amerika Syarikat dia sekarang ini mempunyai seorang Menteri Kesihatan yang mempunyai pandangan yang sangat non-mainstream, RFK Jr., Robert F. Kennedy Jr., anak buah kepada mendiang John F. Kennedy. Dia tak percaya kepada vaksin sangat, dia tak suka kepada WHO. So mungkin akan merumitkan sekiranya berlaku pandemik dari segi global coordinated response. Cuma saya nak sentuh dua lagi perkara tentang Trump, Syaril. Pertamanya adalah TikTok beberapa hari sebelum Trump mengangkat sumpah telah pun di-ban, diharamkan di Malaysia. Lagi expression anti-China. Tetapi Trump ni dia out of negotiation. Dia bagi TikTok hidup. Tetapi mungkin di belakang dengan syarat dia nak take over TikTok. Sebab he's a businessman. Dia fikir TikTok ni ada 180 juta pengguna di Amerika Syarikat. Kalau ban, what's the use? Yeah. So I'm going to get it back on, tapi I'm going to tell ByteDance in China, you sell it to me. Wow. Can you imagine that? Yeah. Dan nampak macam memang ada usaha ke arah itu. Itu yang dia nak buat. Dia kata okay, tak apa, even we become partners. You know, saya tak akan put it past Trump to tell ByteDance, you 50%, I 50%. Sebab dia transactional. Dari segi ideologi memang dia nampak China ni sebagai competitor, tetapi at heart he's a businessman. So dia kata antara lain, Donald Trump menyatakan beliau akan menghidupkan semula akses aplikasi tersebut. Frankly, we have no choice. We have to save it. Why? It means people dancing and, cats meowing. Yeah, I learn how to cook from it. And you learn how to cook from it. So, saya melihat bahawa ini adalah penyelesaian di mana Amerika Syarikat akan tentukan siapa yang own the data and the 180 million user Amerika Syarikat. Dan mungkin he'll buy all of TikTok, not just the American business. How would China respond to this? Sebab China pun akan nak jaga muka lah kalau dilihat. So China sekarang ni sama ada dia nak jaga dia punya muka dan dia akan jual, ataupun dia harakiri lah. You're not going to take it. We're going to take it down with us lah. Yeah. We're going to take it. You want to ban it, then you ban it for Amerika Syarikat, dan kita kekalkan TikTok di the rest of the world. Yeah. So Trump dah letak China on the back foot already. They have to decide strategically apa yang dia nak buat. Last berkenaan dengan Trump ini, Syaril, adalah sorry saya terpaksa raise benda ni, but I need to raise this. Lawrence Wong has spoken to Trump. Petong Tan has spoken to Trump. Lawrence Wong, Perdana Menteri Singapura, dah ada phone conversation with Donald Trump. Petong Tan Shinawat, Perdana Menteri Thailand, has had a phone conversation with Trump. Prabowo has had a phone conversation with, which he went and posted so everywhere in its entirety, sir. Yeah. Bongbong Marcos telah pun ada panggilan telefon dengan Trump. Of course, ally yang paling utama Amerika Syarikat di Asia Tenggara adalah Filipina. Of course, Marcos would have had the phone conversation. You know who hasn't had the phone conversation with Trump? Anwar Ibrahim. Yeah. So we need to ask why. Yeah. I don't think it's because PM doesn't want to have the conversation. No, I'm sure not. Yeah. Kita kena tanya soalan ni. Kenapa Perdana Menteri PMX? Kita mula episod ini dengan mengatakan bahawa yes, kita support PMX ada profil yang tinggi pada tahun ini sebagai pengurusi ASEAN, but he's not had the call with Trump. Of course, he'll have the call with Trump tomorrow and people say, okay, as tertinggal bahas. Tetapi as of today, iaitu 21 hari bulan, malam, Januari, masih belum ada. Ya, tak mau terlalu berspekulasi.
That's a fact. But that's a fact lah. That's a fact. The other ASEAN, the big ASEAN countries yang lain dah dapat that phone call. So hope that we are on the radar at some point. Bukan kerana kita nak berlutut kepada masyarakat, tetapi sebab this is the geopolitical game, and it's the diplomatic thing to do. The fact that the call has not gone through yet says something. Dia syarat dengan simbolisme geopolitik. Sebab bila benda ni berlaku, biasanya negara yang nak call tu dia akan usahakan. The foreign ministry will tell the State Department, by the way, my prime minister wants to call your president. Dan dia akan hantar kepada transition team. Dia ada queue. Tapi it didn't go through. On slightly different related note juga, KJ nampak tak klip di mana Trump waktu dia sign arahan eksekutif ni, dia duduk melayan soalan wartawan. Dan salah satu soalan adalah which is the first country you'll visit. Dan dia kata traditionally US president ni UK. Tapi when my first term 2016, Saudi Arabia was my first country. Dan dia kata untuk dapat dia pergi ke Saudi dulu, Saudi menjanjikan untuk beli import barangan daripada Amerika Syarikat 450 bilion. Barulah dia sanggup untuk datang. So basically Saudi, according to Trump, Saudi basically paid for it to be the first country. It's a transactional lah. Itu paling transactional. Out of the deal. Bukan saya nak puji Trump because there are a lot of things to be concerned about President Trump, tapi I thought jawab soalan daripada the Resolute desk on the Oval Office tu style lah. Flex lah. No, I mean dia tak kisah lah. Dia tanya lah. Dia macam soalan. Dia tak ada lectern, tak ada rostrum, tak ada benda, tak ada press secretary tanya, okay, you are from CNN, please ask. Dia ask. Ada yang kata, did Biden leave you a letter? Did he? Lepas tu dia buka laci kata, oh yeah, here it is. Shall we read it together? I mean, he's really, in his element lah kot. In his element, and very comfortable in his element. Yeah. Alhamdulillah ada kalau ada genjatan senjata di Gaza setelah berbulan-bulan, 15 bulan genosida yang telah mengakibatkan 46,000 hampir 50,000 nyawa terkorban, satu kekejaman yang paling dahsyat dalam sejarah beberapa dekad di peringkat dunia, satu kemusnahan yang sangat-sangat dikeji dan dikutuk oleh hampir semua negara dalam dunia ini. Telah pun ada perjanjian yang telah proses perantara dilakukan oleh Qatar dan dapat sokongan dan kerjasama daripada beberapa negara, termasuklah kita akui, termasuk Amerika Syarikat. Ada beberapa fasa genjatan senjata, pembebasan tawanan, iaitu Hamas akan membebaskan beberapa orang Israel yang ada di pihak mereka, dan juga Israel akan membebaskan kira-kira 2,000 tahanan Palestin, kebanyakannya wanita, daripada penjara-penjara yang ada di tebing barat dan juga di Israel. Israel akan menarik diri sejauh 700 meter daripada Gaza, untuk buffer zone, supaya ada ruang bagi bantuan kemanusiaan, akses kesihatan akan dibuka. Dan untuk fasa lanjutan, pembangunan semula Gaza, pertukaran tawanan tambahan lebih long term, dan penarikan penuh tentera Israel. Cuma saya sedih, Syaril, sebab dalam penyelesaian ini masih lagi tidak disebut tentang negara Palestin yang bebas dan berdaulat secara mutlak dan secara langsung. Dan kita semua tahu bahawa Israel mempunyai rekod melanggar perjanjian genjatan senjata, mencetuskan kebimbangan, terus dengan usaha untuk menyekat tebing Gaza. Dan Netanyahu sendiri telah memberi amaran bahawa Israel tidak akan agak-agak untuk kembali berperang jika situasi dianggap tidak memenuhi keperluan keselamatan dia. It's sad to say, Syaril, because sama ada genjatan ini dan juga proses fasa-fasa pembangunan semula Gaza, dan mungkin selepas itu Palestin yang bebas dan aman akan jadi kenyataan dan akan berjaya, bergantung kepada manusia yang kita baru cakap tadi, Donald Trump. I think he will be a big factor in whether or not he's interested or he's just interested. Dah selesai. Aku tak nak pening lepas ni. Tak ada lagi genosida berlaku, tak ada lagi perang berlaku. I've done my part. Yang lain semua pandai-pandai lah. Dan dia berbalik kepada pendirian asal Trump, iaitu very pro-Israel.
Semuanya berlaku dengan izin Allah tentu. Tapi dalam analisa kita, dalam analisa duniawi kita, saya rasa penting selepas 5 minit sebelum ni kita bercakap tentang Trump, apakah yang boleh dan apakah yang mungkin, ialah kita jangan romanticize dia lah. Dia masih lagi, terutama dalam hal ini, kita tak lupa bahawa bawah Trump versi pertama, kedutaan Amerika Syarikat dipindahkan ke Baitul Maqdis. Itu satu isyarat besar bahawa Trump bukannya at least in that term is not a pro-Palestinian president lah. Dan banyak lagi benda lain. Ingat tak ada Muslim ban masa dia buat. So he's not going to be the savior for Muslim out of the goodness of his heart, right? It's not going to happen. Muslims, Palestinians ataupun the minorities in America, saya tak rasa itu pun dia punya politics kan. But apa yang telah dia lakukan dari segi kesannya menjadi deal maker dan tidak mahu menjadi tidak mahu konflik yang berterusan sebab it's not good for business, not good for American economy, maka gencatan senjata itu telah berlaku. Dan walaupun Biden cuba mengambil mileage, cuba mengambil kredit, mengatakan oh ini adalah deal yang saya telah rangka tahun lepas dan sebagainya, but in the end dia memerlukan seorang seperti Trump yang barangkali ada kata dua kepada Israel yang menyebabkan benda ni berlaku. So di setakat itu saya rasa kita boleh rasa okey, ada baiknya benda ini berlaku. Tetapi nak mengharapkan bahawa ia membawa kepada sebuah Presiden Amerika Syarikat yang akan memperjuangkan demi keadilan satu negara Palestin yang berdaulat, itu saya tidak ada harapan yang tinggi dari segi analisa duniawi. Tapi kita sentiasa percaya bahawa akan tiba satu ketika kemerdekaan itu berlaku, sama ada bawah Trump ataupun presiden yang lain. Cuma mungkin kata terakhir daripada saya berkenaan dengan isu ni adalah bila genosida ini bermula, peningkatan kesedaran terhadap Palestin secara semula jadi, of course naturally akan meningkat. Tetapi kita kena ingat bahawa ini adalah perjuangan yang belum selesai. Perjuangan yang belum selesai sehingga Palestin bebas, merdeka sebagai negara berdaulat. Jadi saya harap komitmen terutamanya rakyat Malaysia yang sangat-sangat kuat menyokong Palestin sewaktu tempoh genosida yang spesifik ini, walaupun masalah ini bermula daripada tahun 40-an Nakba, akan terus memberi sokongan kepada sahabat-sahabat kita, saudara mara kita di Palestin. Dan semoga matlamat untuk adanya satu negara yang berdaulat itu menjadi satu kenyataan. Kalau saya boleh tambah akhir sekali KJ, kita dah banyak membantu ramai rakyat Malaysia yang menyumbang, tapi ini masanya untuk kita sumbang lagi. Sebab apabila dah ada gencatan senjata, maka proses untuk bina balik satu kota yang telah pun dimusnahkan, Gaza itu, tempohnya panjang tetapi memerlukan sumber kewangan dan macam-macam lagi sumber. Tapi kalau kita ada sedikit lebih, maka berilah sumbangan tersebut. Apa kata? Kita buat. Sebelum, yalah, mungkin salah satu daripada kita akan meninggalkan sofa ini dalam tempoh yang bukan terdekat, tapi dalam tempoh yang tak terlalu jauh. Mungkin tak terlalu jauh. Tetapi bila sebelum tamatnya partnership ini, for now, kalau diizinkan keadaan keselamatan, can we do a KS from Gaza? We love to. Let's do a KS from Gaza. Dan kalau anda setuju, nyatakan sokongan anda dan kita akan sampaikan keluar sekejap daripada bumi Gaza. InsyaAllah. Thank you.